Tiga pekerja kilang memproses getah tiruan cedera dalam kejadian kebakaran di Kompleks Perindustrian Tanjung Langsat semalam. Ketua Polis Daerah Seri Alam, Superintendan Mohamad Sohaimi Ishak berkata, dua mangsa melecur pada tangan, manakala seorang lagi patah kaki kiri selepas terjun dari bangunan untuk menyelamatkan diri. Siasatan awal di tempat kejadian mendapati kebakaran berpunca daripada dua buah tangki simen yang meletup serta telah menyebabkan kerosakan pada tangki simen tersebut. Kejadian yang berlaku tidak mengakibatkan kehilangan nyawa dan kesemua mangsa telah dihantar ke Hospital Penawar Pasir Gudang untuk rawatan lanjut. Masih okey. Oh, macam manalah pekerja. Allah Akbar. Allah.